Circle Positive Ultimate Plus. Okey, saya mula kenal Dr. Lin masa program apa SRB lah. SRB ke EP? ERB. ERB. Masa tu kita bercakap tentang bisnes. Okey, Dr. Lin memperkenalkan produk dia. Masa tu belum launch lagi, Dr. Ans. Itu spray untuk baby. Kebetulan saya ada baby yang baru lahir. Saya tanyalah berapa umur dia, boleh guna apa semua. Okey, doktor cakap okey, so 1 tahun ke atas. Nanti dia kata ada tu dia nak bagi tester pada saya. Okeylah. Okey, bila tu saya jumpa balik masa coaching untuk kita orang punya circle. Dr. Lin bagi tester tu untuk saya guna. Okay, kebetulannya saya balik tu, saya tak guna terus, saya terlupa. Lepas tu anak saya batuk macam batuk kering tu. Lepas tu cerita dengan Dr. Lee, tanya saya dah guna belum. Saya kata belum, anak demam. Dia kata cubalah kalau sakit-sakit tekak boleh. Saya cuba sembuh. Okey, saya sembuh tengah hari sekali, malam sekali. Esok alhamdulillah macam batuk anak saya tu hilang. Dia macam batuk kering tau. Dia macam bekah-bekah, dia macam batuk yang kalau kita tu main sakit lah batuk tu. Alhamdulillah hilang batuk tu. Okey, sekarang ni saya guna untuk gigi dia lah, supaya tak kena crash gigi ataupun gigi rongak lah sebelum masanya, sebab baby kan susah nak berus gigi dia. Jadi saya cuba nanti untuk beberapa tahun akan datang mungkin kita boleh tengok feedback dia. Sebab itu untuk pencegahan awal lah kanak-kanak daripada baby daripada dia mula tumbuh gigi umur 1 tahun sehingga dia besar lah. Sebab dia susah nak kontrolkan makanan manis apa semua. Mesti tak susu formula kan, susu Campur. Susu campur. Lagi cepat nak tu kan. Lagi cepat nak kena kasih gigi lah. Okay, terima kasih. Sama.